Salam sejahtera, selamat petang seluruh warga Malaysia. Selamat petang tuan-tuan dan puan-puan. Berita hari ini daripada Menteri Keuangan Tengku Zafrul menerusi laman resmi Facebook beliau. Ikuti temu bual saya malam ini 17 Jun 2021 di Awani 7.45. Saya akan mengulas mengenai usaha-usaha kerajaan dalam memastikan kebajikan rakyat semasa pelaksanaan pelan pemulihan negara. Sesi temu bual saya akan bermula 8.15 malam. Link akan dikongsikan malam ini. Awani 7.45, kebajikan rakyat dan pelan pemulihan negara. Temu bual eksklusif bersama Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, Menteri Keuangan Malaysia. Apa rakyat dapat dalam pelan pemulihan negara? Ikuti temu bual eksklusif bersama Menteri Keuangan Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz dalam Awani 7.45 malam ini. Hapus COVID-19, Malaysia bangkit.